Ya, baru saya paham. Okay, guys. Okay guys, jom kita proceed dengan kita punya program. Kita ada sedikit atau teknik. Masa dia bukan masalah teknik, speaker ada problem sedikit. Yeah, I don't know why.
Kejap ya. Thank you.
Jom, hi guys, share. Kita dia punya viewpoint. Okay, oi. Jom, join. Kita di Dalat Waterfront. Kita ada. Nah, jom, kita charge dah. Thank you.
Jom, jangan kita di dalam the friend. Thank you.
Jom. Thank you.
Yeah.
Best guys, jom join kita dekat Dalat of the Frog. Ada pengunjung-pengunjung yang juga turut sama ya bersama dengan kami di sini. Okay. Yeah.
Thank you.
Thank you.
gambar berapa yang depan. Terima kasih. Itulah semuanya gawai loke. Jangan lupa kopi. Ini baru. Oke guys, selesai sudah kita punya nih. Oke, kita jumpa lagi dengan live yang berikutnya. Dah terlalu pentas ya. Terang lah. Assalamualaikum, waalaikumsalam, kuyat ya. Kuyat. Nah, kan kedah. Belakang sini, belakang sini. Badak ni menjenep. Jom. Sekali masuk. Ay, okay. Serius. Syafiq. Ay, cameraman. Ya, kita orang lelaki. Hah? Gimana kau cuci terus sama orang? Kau agam, tapi tolong agama berjauh. Siapa-siapa walaupun dah jauh, thank you. Jom kami gambar dulu. Dah kan? Gambar sih. Ori. Boleh tahan lah. Ada pengalaman kah? Ikuti kucing. Oh, manggi lah. Kau manggi? Sawak kau. Oh, boleh tahan. Dia boleh tahan. Kau kalah pun ya. Lain. Kau berhati, Mamba. Macam biasa ni. Okay, so. Selisa. Okay, mak. Saya kena tanya doa. Siapa nama tu? Charles. Okay, apa nama? Viani. Ah? Viani. Okay, Viani. Kau tahu kat Facebook kan? Saya kena Sylvester. Cekai. Ah? Oh. Kena ke WhatsApp kau bina? Kami gambar dah kami pasir. Oh, boleh. Nah, WhatsApp. Telepon kau nebak. Nebak live TikTok. Nanti boleh datang lagi. Minta nombor. 017-217-317-317-317-317-317. Ingat Halim je. Halim, H-A-L-I-M. WhatsApp kan? Okay. Thank you. Join. Betul je kau? Kan kau kan? Kau. Polos selalu jawab. Makan. Kau tetap. Petang esok datang lagi. Kau mana halus? Kau kucing. Kucing kah? Ya. Dah bapak pentas lalu. Terang mah.
Thank you for the like. Gila jebawe Ben Nur. Ben Cahaya. Ben Nur, Ben Nur wal Cahaya. Nur wal Cahaya. Oh, the Ben Nur juga jawab kau lah juga. Mekeh makeup. Aduh. Okay guys, flip cam. Okay, inilah suasana kita. Tadi baru saja selesai, alhamdulillah. Ah. Yeah. Selamat hari gawai sih. Raja-raja ramai-ramai kalau selamat hari gawai. Sebentar ya, saya flip cam. Jom. Laju. Satu, lagi kalau perlu login ya. Okay, satu, dua, tiga. Selamat hari gawai. Gayu guru gerai nyamai. Oh ha. Bye. Nusu. Okay. Ini water frame pecah kedua ke tuan? Tak, yang ini pertama. Steady Kak Justina sih. Dia. Tan Sri Musa. Yang ini adalah adalah Waterfront fasa 1 tapi upgrade lah. Ya, fasa 1. Kawasan yang ini adalah dataran Tok Pekong ni di depan. And then di sini lama sih nangganya, yalah busy. Sejap kami ada ngetotok dulu. Ya, gunakanlah kesempatan selagi ada sih. Nak selfie pun bergaduh. Yalah, mereka menggunakan kesempatan ada Nurwal Cahaya daripada pentas ni. Okey, kita nak nyalakan lampu ni dulu. Terlalu ramai sudah pengunjung di sana, kita lihat. Alhamdulillah. Dalat kian membangun, terbaik. Alhamdulillah. Terima kasih. Cantik tak? Suasana sunset sangat cantik. Ini baru kita sampai ke fasa 2. Ini adalah fasa 2 ya guys. Kita lihat cantik tak dia punya. Sungai. Cantik tak sungainya? Fuh. Hai. Cukup. Relax ya. Okay, dah mengat lampu. Relax. Ji hujung lem. Banyak orang dekat laut terfront lem tangkah tuan. Ya, yeah, you see ramai orang. Okay, saya nak nyalakan lampu dulu. Yang itu tidak otomatik. Kalau lah dia otomatik. Hai Sida Uge. Sebentar ya. Bah, boleh kah? Boleh. Size? Kenohan. Size? Baju size lengan panjang atau lengan pendek? Untuk cosplay? No, ada ni nak. No, tim DWF cosplay. Okay. Nak ke kan? Nak dengan group. Group, no. Community. Community. Saya look baju. Jatak, baju nak regan. Mudah tak susui.
Asen, ada ye wak nong ke kau? Ah, boleh, boleh. Boleh, boleh. Thank you. Okay, kita lihat suasana agak sidah hati anak di hujung ni. What no? What no? Bina? Ah, bina? What no? Kira, wui. Bina lah. Ya. Kau cakap ni bah. Oh, macam dia. Okay. Guys. Mana? Okay, cantik tak sunset guys? Ya, itu kau di atas bukit. Kat mana ni? Ni kat Dalat Waterfront. Okay. Eh, tidak menyala. Why? Eh, kenapa tidak menyala? Kenapa dia tidak menyala ya? Kenapa tidak menyala ya, Fusa 2? Sekejap. Ila sir me. Sabar sabar beh maghrib. Boleh memancing sana kah? Boleh, tak ada masalah. Sekejap ya. Sebentar sebentar. Okay guys, oh ada satu trip lampu, ada satu lampu trip. Saya nak tengok dekat sebelah mana, mungkin disebabkan mungkin air yang terlalu hujan yang terlalu lebat pagi tadi mungkin telah memasuki ini. Yeah, something trip over here. Tak apalah. Kita lihat. Okay guys, KBRC di sana. Okay guys, kita okay saya end my live sebentar lagi. Kita jumpa lagi dalam live yang berikutnya. Thank you for support. Thank you for everything. Okay, bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hi, hello.